InsyaAllah kita akan lihat keberkatan hidup kita. Sehingga mudah-mudahan rumah tangga kita bahagia. Masyarakat kita bahagia. Ukhuwah kita akan semakin mesra. Akan mendatangkan bantuan dari Allah. Bahkan insyaAllah barakah daripada apa yang kita lakukan akan diberikan oleh Allah kesejahteraan kepada saudara kita di mana saja mereka berada. Hatta di Gaza, hatta di Yaman, di mana pun insyaAllah kalau benar-benar kita melaksanakan sunnah Rasulullah, kita akan diberikan kemenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Di saat ini, selain daripada merafakkan kesyukuran kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah menempatkan kita di tempat yang istimewa, walaupun secara zahirnya tuan-tuan dan puan-puan sekarang ini mungkin duduknya di atas hamparan, di tempat yang dianggap sebagai lapangan. Akan tetapi, bukankah ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika duduk dengan para ashabah, kemudian Nabi bersabda, "Idza qarartum bi riyadil jannah farta'u." Sekiranya kamu melewati taman syurga, maka hendaklah kamu singgah, duduk, nikmati. Sahabat keheranan, wahai Rasulullah, adakah taman syurga di atas muka bumi ini? Kata baginda Rasulullah, ada, iaitu hilakul zikir, halaqah zikir, majlis ilmu. Walaupun zahirnya kita duduk di lapangan, sebenarnya di saat ini kita sedang duduk di taman syurga Allah Subhanahu wa taala. Yang mudah-mudahan sebagaimana Allah pilih saat ini kita duduk di taman syurga di dunia, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memilih untuk kita berada di syurga yang hakiki di akhirat. Amin Allahumma. Dan alangkah bertuahnya ketika mana mata kita di saat ini direzekikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menatap wajah para ulama, para habaib, para as-salihin. Kerana mata ini, kalaulah tak kita ini diundang oleh Allah dan dapat datang di sini, entah apa agaknya mata kita sedang memandang. Ada mungkin yang memandang perkara-perkara yang sia-sia. Ada yang memandang bahkan daripada benda yang tak baik, bahkan maksiat. Tetapi di saat ini kita direzekikan oleh Allah untuk memandang orang-orang saleh, memandang para habaib, memandang para masyayikh. Bukankah itu adalah merupakan nikmat yang diberikan oleh Allah, kerana mata nanti akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala. Akan dipertanggungjawabkan, alangkah bertuahnya nanti ketika ditanya, ketika saat kita duduk di sini, pasti mata akan berbangga beritahu kepada Allah Subhanahu wa taala betapa pada saat ini kita dapat untuk menatap wajah orang-orang saleh, dan mudah-mudahan masa itulah nanti yang menjadi sebab rahmat Allah Subhanahu wa taala untuk kita diizinkan masuk ke dalam syurga. Dan alangkah bertuahnya lidah-lidah kita di saat ini ketika mana kita duduk di sini, yang sejak dari awal tadi dibasahi dengan zikrullah, dengan selawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedang di luar sana mungkin ada ramai daripada mereka yang lidahnya digunakan untuk mengalunkan dari perkara-perkara yang tak baik, mengucapkan perkara-perkara yang mungkar, mengucapkan perkara-perkara yang sia-sia. Kita beruntung ketika duduk di sini, lidah kita dipilih oleh Allah untuk berzikir kepada Allah. Ketika berzikir kepada Allah bukan perkara yang kecil. Kerana zikrullah, ketika kita berzikir kepada Allah, maka Allah akan melihat dan juga akan mengingati kita.
Bukankah Allah berfirman, "Fadhkuruni adzkurukum." Maka ingatlah dan berfikirlah kepada aku, maka aku akan ingat kepada kamu, kata Allah Subhanahu Wa Taala. Bayangkan di saat ini kita mendapat perhatian dari Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mendapatkan dari pandangannya Allah Subhanahu Wa Taala. Alangkah besarnya nilai. Oleh kerana itu, 4 perkara yang pasti kita dapatkan ketika duduk di sini tidak lain. Yang pertama adalah disebutkan di dalam hadis baginda Rasulullah SAW, "Majtama'al qaum yadhkurullah illa nazalat alaihim sakinah." Tak berkumpul satu kaum berzikir kepada Allah kecuali akan diturunkan kepada mereka as-sakinah, iaitu ketenangan. Tuan-tuan, bapak-bapak, ibu-ibu, ada kat belakang tu? Masya Allah. Tenang tak duduk di sini? Ya, memang dianugerahkan ketenangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala duduk di dalam majlis seumpama ini. Nazarat alaihimus sakinah, dijanjikan dengan ketenangan. Sebab itu, kalau selepas ini saya panggil dan bapak-bapak, ibu-ibu diam, bermakna tenang sungguh. Tidur mungkin. Kenapa? Terlalu tenang. Memang dijanjikan di dalam majlis seumpama ini akan diturunkan ketenangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ketenangan itu mahal nilainya. Tak boleh dibeli di mana-mana. Cubalah pergi ke farmasi pun tak ada dijual yang namanya tenang. Hatta ketika mana kita mampu dengan harta yang banyak beli rumah yang besar, mungkin tilam yang empuk dan selesa, tapi kalau tak diberikan ketenangan oleh Allah, tak mampu kita tidur. Boleh tidur atau tidak? Ya, tak boleh tidur kalau tak diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Berapa ramai orang yang di dalam banknya itu banyak uangnya, tapi tak mampu tidur. Tak lena tidurnya. Tak dianugerahkan ketenangan oleh Allah. Tapi alhamdulillah, kita ini yang alhamdulillah rezekinya diberikan oleh Allah. Serba cukup. Duduk pun di atas hamparan. Tapi tetap tenang. Mampu tidur ketika ceramah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya, memang ketenangan itu cukup mahal diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana ketenangan itu perlu dalam kehidupan ini. Perlu dalam rumah tangga ketenangan. Bukankah disebutkan litaskunu ilaiha? Untuk kamu tenang tinggal bersama pasanganmu. Tanpa ketenangan tak ada kebahagiaan dalam rumah tangga. Ibu, betul tak kena ada tenang dalam rumah tangga? Betul tak ada tenang dalam rumah tangga ibu? Macam mana nak tenang kalau balik rumah asyik bunyi? Betul atau tidak? Ibu bagi tenang bapaknya. Jangan sampai kita yang tak bawa tenang dalam rumah tangga kita. Tenangkan rumah tangga kita dengan zikrullah, dengan selawat dan salam kepada Rasulullah. Rumah yang ada zikrullah, rumah yang banyak selawat kepada Rasulullah, rumah yang dibacakan Al-Quran, pasti ada ketenangan. Yang dihidupkan kerana rumah yang ada zikrullah, ada selawat, rumahnya bukan orangnya, bahkan rumahnya hidup. Rumahnya berzikir, rumahnya hidup. Tapi sebaliknya rumah yang tak ada zikir, rumah yang tak ada selawat, rumahnya mati. Masalul baitil ladzi yuzkarullahu fi wa masalul ladzi baitullah wa masalul ladzi baitul ladzi la yuzkarullahu fi kama salil hayy wal mayyit. Perumpamaan rumah yang disebutkan nama Allah di dalamnya dan rumah yang tak disebutkan nama Allah di dalamnya seumpama hidup dan mati. Jauh perbezaannya. Jangan sampai rumah kita itu seperti kubur. Hidupkan dengan zikir, dengan Al-Quran, dengan selawat dan salam kepada Rasulullah. Alangkah pentingnya tenang. Bahkan untuk khusyuk di dalam solat. Kita perlukan ketenangan. Sebab itu Nabi mengatakan, kalau kami pergi solat, hendaklah bisakinah wal waqar.
Kalau kamu nak solat, hendaklah dengan tenang dan juga lemah lembut perlahan-lahan, kata baginda Rasulullah. Tak akan datang khusyuk kalau gopoh. Tak akan datang khusyuk kalau tak tenang. Alangkah pentingnya ketenangan itu untuk ibadah kita khusyuk. Maka di mana kita nak memperolehi ketenangan? Di dalam majlis seumpama ini. Maka alhamdulillah kerana kita dapat anugerah ketenangan oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin, yang kedua, wa ghasyiyatuhumur rahmah, akan diselubungi ataupun akan dilimpahi dengan rahmat Allah. Tuan-tuan, puan-puan, bapa-bapa, ibu-ibu, kita ini sangat memerlukan rahmat Allah. Bukankah dengan selawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka Allah akan berselawat kepada kita 10 kali dengan satu selawat? Itu kalau di dalam bulan yang lain. Sekarang ini kita berada bulan haram, disebutkan bulan Rajab, yang dijanjikan dengan lipatan kali ganda ganjaran. Kerana ini adalah bulan haram, bulan Rajab, yang disebutkan Rajabul Asad, yang dicurahi dengan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Tadinya kita berselawat, kita berzikir, lipat gandakan oleh Allah, curahan rahmat Allah yang begitu banyak diberikan oleh Allah. Sehingga kalaulah Allah buka hijab kita di saat ini, dapat melihat sekian banyak rahmat Allah. Mungkin tuan-tuan dan puan-puan, bapa-bapa, ibu-ibu tak mahu untuk majlis ini berakhir. Betul atau tidak? Bermakna kita akan berhenti pada pukul 3 pagi. Boleh ke tak boleh? Masya Allah. Ya memang boleh. Bapak-bapak duduk, saya yang berdiri. Tuan-tuan, puan-puan, bapak-bapak yang rahmat oleh Allah. Yang ketiga, yang Allah janjikan ketika kita berada di dalam majlis seumpama ini adalah wa hafat alaihimul malaikah, dinaungi ataupun dinaungi dengan sayap para malaikat. Masya Allah. Sekarang ini bersama dengan kita bukan hanya manusia yang ramai di saat ini. Bahkan hadir bersama dengan kita adalah para malaikat. Bahkan dalam Sahih Muslim, Nabi SAW menggambarkan bukan hanya sekadar sedikit, tetapi sangat banyak sehingga dianya bertumpuk dan bertumpuk sampai ke samai dunia. Sekian banyak malaikat yang hadir di dalam majlis ini untuk menggambarkan betapa besarnya rahmat dan anugerah Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Dan itu juga menandakan apa saja doa, permintaan, niat, hajat, tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu, ayah-ayah, bapak-bapak, insya-Allah semuanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kerana malaikat itu akan bawa doa-doa, permintaan, hajat-hajat tuan-tuan, puan-puan, bapa-bapa, ibu-ibu nanti kembali kepada Allah. Dan Allah akan tanya apa yang mereka inginkan. Sehingga kata Al-Habib Muhammad Al-Haddar bahawa majlis umpama ini adalah doanya seperti pos laju. Kerana setelah selesai majlis ini akan terus dilaporkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan segala hajat kita dikabulkan oleh Allah. Segala urusan kita dimudahkan oleh Allah. Diangkat segala kesulitan kita. Digantikan dengan kebahagiaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita ini bersama dengan baginda Rasulullah SAW di dunia dan juga di akhirat di dalam syurga. Amin. Allahumma. Hadirin yang terakhir, disebutkan di antara yang pasti didapatkan dan keistimewaan ketika duduk dalam majlis seumpama ini adalah wa zakarahumullahu fiman indah. Akan disebut nama orang-orang yang hadir satu persatu oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa yang sebut nama kita? Allah Subhanahu wa taala. Akan disebut nama-nama mereka itu oleh Allah.
di hadapan para malaikat. Kalau disebutkan Fulan bin Fulan, Fulanah binti Fulan, satu persatu akan disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bayangkan nama kita disebut oleh Rabbul Alamin. Nama kita disebut oleh Allah. Kalau nama kita disebut oleh seorang pembesar, kita bangga, kita teruja, kita gembira. Kalau nama kita disebut oleh orang yang terkenal, kita akan merasa hebat. Tapi di saat ini nama kita disebut oleh Allah. Satu ketika turun suratul Bayyinah kepada baginda Rasulullah SAW. Lam yakunil ladhina kafaru min ahli kitabi wal musyrikina munfakkina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Sampailah akhir diturunkan kepada Rasulullah. Kemudian Jibril mengatakan, wahai Rasulullah Muhammad, Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh kamu untuk menyampaikan surah ini kepada Ubay bin Ka'ab. Maka Nabi keluar mencari Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu. Jumpa Ubay bin Ka'ab. Nabi mengatakan, wahai Ubay, Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh aku untuk membacakan dan menyampaikan surah ini kepada kamu. Sayyidina Ubay ketika mana mendengar kata-kata Rasulullah, bukan mengatakan surah apa, ayatnya apa, wahai Rasulullah. Ataupun apakah kelebihannya, apakah itu, apakah ini. Tidak. Yang pertama ditanya oleh Sayyidina Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu, dia mengatakan, adakah namaku disebut oleh Allah, wahai Rasulullah? Adakah namaku disebut oleh Allah, ya Rasulullah? Nabi mengatakan, ya. Namamu disebut oleh Allah. Mengalir air mata. Ubay bin Ka'ab menangis. Terharu. Namanya disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Di saat ini, nama kita sedang disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nama kita sedang dibangga-banggakan oleh Allah kepada para malaikat. Kerana malaikat dulu pernah komplain kepada Allah. Ketika Allah nak ciptakan Nabi Adam, وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً. Ingat tak dulu, ketika Allah nak ciptakan di atas muka bumi ini seorang khalifah, iaitu Nabi Adam AS. Apa yang dikatakan oleh para malaikat? قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَنْ يُفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ. Kata malaikat, adakah kau nak ciptakan, nak jadikan di atas muka bumi itu yang mereka, orang-orang atau yang akan melakukan kemusnahan dan menumpahkan darah, sedangkan kami ini para malaikat sentiasa bertasbih, memujimu dan mensucikanmu. Apa jawapan Allah Subhanahu Wa Taala? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Allah berfirman, sesungguhnya aku maha mengetahui sedang kamu tak tahu. Ya, apa yang dibimbangi oleh malaikat itu memang terjadi. Bukankah banyaknya berlaku fasad di atas muka bumi ini atas tangan-tangan manusia? Ada tak berlaku? Ya, banyak berlaku. Kerosakan yang dilakukan oleh manusia. Bukankah pertumpahan darah tak putus-putus berlaku? Bukankah berlaku sampai saat ini pertumpahan darah? Bukankah peperangan masih berlanjutan? Khususnya di Gaza dan sekarang di Yaman, bahkan di tempat-tempat yang lain. Bukankah malaikat mengatakan nanti akan berlaku pertumpahan darah? Benarkah apa yang disebutkan malaikat? Ya, betul. Akan tetapi Allah mengatakan, aku mengetahui kamu tak tahu. Maka sebab itu tak hairan Allah bangga kepada kita. Kerana ia memang berlaku fasad di sana sini. Memang berlaku peperangan dan pertumpahan darah. Akan tetapi ya Allah, di saat ini, di Puchong, di dekat dengan Masjid As-Salam,
Kami mengadakan pucung berselawat 2024 ya Allah. Untuk berzikir, mengingati dan mengagungkan-Mu ya Allah. Dan untuk mengingati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk menyuburkan cinta kepada kekasih-Mu Nabi Muhammad. Maka kami ini ya Allah adalah merupakan hamba-hamba-Mu yang menjadi saksi. Sebagai bukti bahawa ada lagi daripada hamba-hamba-Mu yang menjauhi fasad dan yang tak menumpahkan darah, bahkan bertasbih, bahkan bertahmid, bahkan mentakdiskan Engkau ya Allah, bahkan memuliakan kekasih-Mu Nabi Muhammad SAW. Maka alhamdulillah kita menjadi saksi kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan berkat itu, insya-Allah Allah Subhanahu wa taala akan mudahkan nanti perjalanan kita di akhirat. Dan mudah-mudahan kubur kita akan dipuaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan akan diterangkan oleh Allah kubur-kubur kita. Dan mudah-mudahan mengalir ganjaran sebesar-besarnya kepada kedua orang tua kita. Amin. Allahumma amin. Hadirin hadirat muslimin muslimat dan rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita mengambil peluang ketika mana kita ingin membahirkan cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menanamkan kesungguhan dan semangat untuk kita ittiba dan mengikuti dan menghidupkan sunnah Rasulullah SAW. Saya nak bawa 3 sahaja pada hari ini. Kalau lebih, pasti tuan-tuan boleh untuk lakukannya. Tapi saya tak nak bagi lebih. Saya nak bagi 3 je buat. Boleh ke tak boleh? Bisa ke tak bisa? Ya, bisa. 3 sahaja. Untuk kita bawa oleh-oleh balik ke rumah. Untuk menjadi amalan kita mengikut sunnah baginda Rasulullah SAW. Ini sangat susah nak buat 3 ni. Sanggup? Betul sanggup? Susah berat perbuatan ini. Amalannya susah. Sanggup insya-Allah. Ada kesungguhan insya-Allah dipermudahkan oleh Allah. Yang pertama adalah membaca Bismillahirrahmanirrahim dalam setiap perbuatan-perbuatan yang baik. Susah tak susah? Ya susah. Kalau senang dah buat dah. Tapi tak buat, jadi susah. Kata Nabi SAW, kullu amrin di balin la yubda'u bi bismillahi wa huwa abtah wa bi riwayah wa huwa abtar. Setiap amalan baik yang tak dimulakan dengan bismillah, maka dia terpotong atau terputus. Apa maknanya? Sedikit dan berkurang keberkatannya. Bahkan ada juga yang mentafsirkan hanya dia dapat kebaikan itu di dunia, tidak berkesinambungan di akhirat. Maka tak mahu kita nak supaya setiap kebaikan yang kita buat itu akan bertambah barakah dan juga bersambung sampai ke akhirat. Maka mulakan setiap sesuatu yang baik dengan Bismillahirrahmanirrahim. Oh, boleh tak boleh ni? Alhamdulillah, Masya Allah. Yang kedua lebih berat lagi. Yang kedua, memulakan sesuatu yang baik-baik dengan kanan. Nak buat yang baik, nak mengambil sesuatu, nak memberi sesuatu, nak sikat rambut, nak kita pakai slipper atau kasut, nak pakai pakaian. Semuanya yang baik-baik ni mulakan dengan kanan. Nak makan, nak cuakan, nak minum, tangan kanan. Kenapa? Kerana kalau kita buat yang itu, bermakna kita buat apa yang Nabi suka, yang Nabi cinta. Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayammun. Kata Aisyah radhiyallahu anha,
adalah Rasulullah SAW itu suka berkanan-kananan. Apabila dia melakukan taharah bersuci, akan mula dengan yang kanan. Nak siram, nak mandi, mula sebelah kanan. Bahkan nak sikat rambut pun, yang disikat bahagian kanan terlebih dahulu. Dan apabila pakai kasut atau selipar, disarung yang sebelah kanan terlebih dahulu. Makan, minum dengan yang kanan. Boleh ke tak boleh? Ya boleh. Kerana insya-Allah, kalau betul kita amalkan, selain daripada kita menghidupkan sunnah dan dicintai oleh Allah, selain daripada kita mengikuti apa yang dicintai oleh Rasulullah, insya-Allah tuan-tuan, kalau kita biasakan dengan kanan ini, mudah-mudahan di akhirat kita mendapatkan buku catatan dari sebelah kanan menjadi ashabul yamin. Kerana orang-orang ashabul yamin lah yang akan masuk ke dalam surga Allah. InsyaAllah. Boleh tidak? Ya, boleh. Yang terakhir. Ini berat lagi. Ini susah lagi. Apa dia? Iaitu berselawat dan salam kepada Rasulullah. Buat apa pun, di mana pun, dalam keadaan apa pun, selawat kepada Rasulullah SAW. Banyakkan selawat kepada Rasulullah. Kerana selawatmu kepada Rasulullah akan mendatangkan rahmat, mendatangkan juga kebaikan, mendatangkan keampunan Allah SWT, mendatangkan barakah, namakan segala kebaikan. Kalau kamu selawat, akan dianugerahkan oleh Allah. Oleh kerana itu, sahabat ketika datang, kan naja'at salam alaika ya Rasulullah. Berapa banyak aku nak peruntukkan waktu untuk selawat kepadamu, wahai Rasulullah. Maka kata Nabi, insyikta, terpulang kepada engkau. Kalau begitu ya Rasulullah, 1/3 waktu peruntukkan selawat kepadamu. Nabi mengatakan, kalau itu terpulang, tapi kalau kamu tambah lebih baik. Kalau begitu separuh waktuku, wahai Rasulullah, terpulang. Kalau kau tambah lebih baik. Kalau begitu 2/3, wahai Rasulullah, terpulang. Kalau kau tambah lebih baik. Kalau begitu seluruh waktuku peruntukkan untuk selawat kepadamu, wahai Rasulullah. Apa kata baginda Rasulullah? Tukfa hammak wa yaghfir laka dhanbuk. Akan dihilangkan kesusahan. Dicukupkan keperluanmu. Subhanallah. Orang yang selawat, hidupnya akan bahagia. Dan bahkan yang lebih hebat lagi, akan diampunkan dosamu. Di akhirat dia selamat. Dosanya diampunkan oleh Allah. Orang yang dapat keampunan Allah, mana tempatnya? Tidak ada tempat yang layak kecuali syurga. InsyaAllah. Banyak selawat kepada Nabi. 3. Bawa balik. Berat tak berat? Boleh ke tak boleh? Ya, boleh. Balik jangan lupa banyak bismillah. Balik jangan lupa untuk kita gunakan yang kanan banyak. Jangan lupa untuk kita banyak selawat kepada Rasulullah. InsyaAllah kita akan lihat keberkatan hidup kita. Sehingga mudah-mudahan rumah tangga kita bahagia. Masyarakat kita bahagia. Ukhuwah kita akan semakin mesra. Akan mendatangkan bantuan dari Allah. Bahkan insyaAllah barakah daripada apa yang kita lakukan akan diberikan oleh Allah kesejahteraan kepada saudara kita di mana saja mereka berada. Hatta di Gaza, hatta di Yaman, di mana pun insyaAllah kalau benar-benar kita melaksanakan sunnah Rasulullah, kita akan diberikan kemenangan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin yang dirahmati oleh Allah, kita berdoa kepada Allah di saat yang cukup istimewa ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala di saat ini yang memberikan pandangan khusus kepada kita. Allah Subhanahu Wa Taala, Ya Rabbi, Ya Arhamar Rahimin, pandanglah kami dengan pandangan rahmat-Mu, Ya Allah. Ya Allah, kami datang di sini dengan tiada tujuan kecuali kerana kami ingin untuk mengagungkan-Mu, Ya Allah. Kami datang di sini tidak lain adalah kami merasa ladzat ketika mana menyebut nama-Mu, Ya Allah. Kami datang di sini, Ya Allah, tidak lain adalah kerana kami ingin untuk bertasbih dan berzikir kepada-Mu, Ya Allah. Kami datang di sini juga tidak lain adalah untuk kami mengagungkan kekasih-Mu Nabi Muhammad. Kami datang di sini adalah untuk berselawat kepada Nabi-Mu Muhammad. Kami datang di sini, Ya Allah, tidak lain adalah untuk kami memupuk rasa cinta yang sebenar kepada Nabi-Mu Muhammad. Maka Ya Allah, dengan sebab itu, Ya Allah, letakkan kami ini di kalangan hamba-hamba-Mu yang mulia, Ya Allah. Kumpulkan kami dengan kemuliaan, Ya Allah. Dan kumpulkan kami dengan insan yang paling mulia, Nabi Muhammad SAW. Jadikan sebab daripada perkumpulan kami ini, Engkau angkat balak daripada kami, Ya Allah.
Jauhkan dari segala musibah. Ya Allah, lindungilah kami daripada malapetaka, Ya Allah. Dekatkan kami kepada kasih sayang-Mu, Ya Allah. Tambah nikmat-Mu kepada kami, Ya Allah. Turunkan rahmat yang melimpah ruah kepada kami dan keluarga kami, Ya Allah. Berikan keberkatan dalam umur, masa dan juga harta kami, Ya Allah. Ya Allah, kami berkumpul di sini, Ya Allah. Kalau Kau berikan ganjaran yang besar, jangan lupa ibu bapa kami, Ya Allah. Kami dapat duduk di sini berkat susu yang kami minum daripada ibu kami, Ya Allah. Alangkah susahnya mereka menjaga kami ketika malam kami tak tidur, mereka tak tidur, Ya Allah. Ketika mana kami dalam keadaan sakit, mereka sakit bersama kami, Ya Allah. Alangkah besarnya jasa mereka, Ya Allah. Ya Allah, berikan ganda sebesar-besarnya kepada mereka, Ya Allah. Jadikan mereka ahli syurga-Mu, Ya Allah. Tempatkan mereka di kalangan para salihin, Ya Allah. Kumpulkan mereka para nabiin, Ya Rabbal Alamin. Yang telah meninggal dunia, jadikan kubur mereka taman surga-Mu, Ya Rabbal Alamin. Ya Allah, berkat majlis ini, Ya Allah, jadikan anak-anak kami saleh dan salihah. Anak-anak yang nanti bukan hanya berbakti kepada kami di dunia, bahkan di akhirat, Ya Allah. Anak yang akan membimbing tangan-tangan kami untuk diajak bersama-sama ke dalam surga-Mu, Ya Allah. Ya Allah, lihatlah anak-anak kami, Ya Allah. Kami hanya ada dua mata saja untuk menjaga mereka. Di belakang kami tak tahu apa yang mereka lakukan, Ya Allah. Ya Allah, Engkau yang maha melihat. Engkau yang maha menjaga, Engkau yang maha mengawasi. Jagalah akidah anak-anak kami, Ya Allah. Jagalah iman anak-anak kami, Ya Allah. Jagalah Islam anak-anak kami, Ya Allah. Jadikan mereka anak-anak yang taat kepada-Mu, Ya Allah. Jadikan mereka anak yang menghidupkan sunnah Nabi Muhammad SAW. Yang bermanfaat kepada umat, Ya Rabbal Alamin. Ya Allah. Saudara-saudara kami yang berada di Palestin di saat ini, Ya Allah. Yang berada di Yaman, Ya Allah. Sekarang ini ketika mana mereka berjihad di jalan-Mu, Ya Allah. Menentang musuh-musuh-Mu, Ya Allah. Orang-orang yang membalimi kepada hamba-hamba-Mu, Ya Allah. Mereka dalam keadaan kesukaran, tapi kami tahu Engkau tetap akan memberikan anugerah yang besar kepada mereka. Ya Allah, kami, Ya Allah, berharap agar Kau turunkan pertolongan kepada mereka, Ya Allah. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim. Berikan bantuan-Mu kepada mereka, Ya Allah. Berikan rezeki kepada mereka min haitsu la yahtasib. Ya Allah, berikan mereka itu dari kebaikan-kebaikan yang banyak. Ya Allah, berikan kemantapan iman kepada mereka, Ya Allah. Ya Allah, hancurkan daripada Zionis Israel, Ya Allah. Ya Allah, hancurkan usaha-usaha jahat daripada musuh-musuh-Mu, Ya Allah. Ya Allah, musnahkan dan hinakan wajah-wajah mereka, Ya Allah. Jadikan mereka orang-orang yang Kau hinakan, Ya Allah. Dan naikkan kepada mereka itu daripada segala dosa-dosa-Mu, Ya Allah. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahim. Irham farij 'alal muslimin, Ya Rabbal Alamin. Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin. Farij 'alal muslimin. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Farij 'alal muslimin, Ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal afu minkum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.